Setiap kali usul ataupun mesyuarat ataupun ucapan penangguhan di bahagian-bahagian itu adalah adalah keputusan bahagian. Bahagian bebas untuk membuat sebarang usul. Dan saya berterima kasihlah kepada bahagian-bahagian. Saya difahamkan 152 bahagian membuat usul menyokong saya sebagai calon Perdana Menteri selepas PIU ke-15. Ini pun berdasarkan kepada keputusan MT. MT telah pun membuat keputusan di dalam mesyuarat MT untuk menamakan saya sebagai Perdana Menteri. Dan perkara yang sama juga telah pun diumumkan oleh Yang Berhormat Presiden UMNO sewaktu mesyuarat agung luar biasa telah pun diumumkan. Jadi bukan apa yang dilakukan oleh bahagian adalah menurut apa yang diumumkan oleh Presiden, apa yang telah diputuskan oleh MT. Jadi penekanan hanya mungkin merupakan satu penekanan nak menunjukkan sokongan bahagian terhadap keputusan MT dan juga cadangan daripada Presiden. Jadi saya ingat tak timbul isu tekanan daripada sesiapa ya. Terima kasih. Okay. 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 Okay.